Dalam masa yang sama, encik berbelanja guna pakai produk ni, encik boleh dapat income up to, extra income up to 68%. Yang penting, encik tunggu sampai habis presentation saya ni. Oh, bijak. Okey ke, Tova? Oh, bijak. I pun tadi terangkat kepala. Bijak. Teruskan, Dr. Lily. Bayangkan sebab encik sekarang sibuk bekerja dan tak ada masa untuk berjalan-jalan. So lepas pensyen itulah baru encik boleh travel dengan partner. Lepas tu masa tu encik masih sihat dan kuat untuk travel and enjoy your money lepas pensyen. Proofnya, sorry. Ada gambar? Saya share ni saya sendirilah sebab saya umur dah 50-an. Tapi sebab guna pakai produk dan join gaya hidup sihat ni, saya tak ada penyakit walaupun family saya ada strong darah tinggi dan stroke. Dan saya boleh travel dengan suami saya merata-rata ke Europe. Dan ke banyak tempat, enjoy umur pencin ni lah. So saya macam mana encik setuju tak kalau ni sebenarnya tak mahal, cuma RM40 untuk daftaran ni. Oh, maknanya Dr. Lily nak, contohlah kalau saya customer lah, you nak I jadi member. Join member. So sebenarnya saya nak ajak join member and guna pakai produk. Dapat benefit tu is seperti club healthy lifestyle. Yes. You ada banyak powerful words sini tau. Macam tadi apa? Healthy product. And then tiba-tiba you talk about up to 68% of commission. Saya confused juga tadi mula-mula. Ni nak beli beli produk ke? Nak join? Tapi I tunggu dulu. Sebab you dah kata apa? Tunggu sampai habis presentation you. And then you cerita tentang apa tu? Macam mana healthy-nya selepas bersara, boleh pergi overseas tanpa dia sakit. Oh, that's very good, ayah. Lepas tu, you bagi contoh diri you. And then last kali, you bagi bagi amount dengan RM48, kita boleh start. Bagus. Terus keluar borang masa tu ya, Dr. Lily. Aku borang. Okay. Yang saya offer tu is the keahlian tu is a healthy lifestyle. Wonderful. So your statement is has healthy lifestyle. Okay. Very good. Give Dr. Lily a big hand. Dr. Lily lepas ni kena buat beberapa, macam semua orang lah, kena buat skrip untuk bermacam-macam. Satu recruitment. Satu specific product yang you nak promote. Sebab sometimes some people dia tak nak jadi member, dia nak jadi buyer kan. Sama juga yang kita punya, kita jadi agent ni, tak ada lagi orang yang cerita pasal recruitment kan. Lepas tu apa lagi? Macam under Zurian, I beli ada banyak produk-produk. Dia ada skincare, dia ada health, dia ada barang-barang rumah kan. So ada masa setiap hari semua orang macam produk my company principal ada 70 funds . Ada 4 background: agresif, medium agresif, conservative, income fund. You all kena ada script untuk semua produk. Lepas tu and semua produk ni bila you dah ada script, you kena start menghafal. Master closer ni macam I mention tadi lah, satu produk dia tak boleh close, dia akan close second produk. Dia cepat-cepat repackaging. Let's say lah, kalau macam bila Dr. Lily mention tadi dengan RM48, I boleh start the journey dengan Dr. Lily. Let's say lah saya kata saya berminat tu, tapi saya nak guna produk ni, boleh health product ni. It's okay. Cepat-cepat repackaging. Alright. Then you can be a great user. These are all our healthy product. These are all the quotation of the pricing. Nak bayar pakai credit card ke pakai cash? Contoh.
Okay. Master closer kena cepat-cepat eh, repackaging and repurpose. Okay. Well done, well done Dr. Lily. At least ada another one daripada industri yang berbeza. So okay everyone, banyak dah kita punya contoh hari ni. So I am a master closer. Remember, a master closer, dia close sales easily every day. Macam mana ya untuk even orang-orang baru nak close sales easily every day? Everyone mesti ada script power. Everyone, I belajar dulu dengan Dr. Lawrence ya. You must start with the bang and close with the bang. That's why statement kita tadi mesti bold and crazy. Then rentetan tengah-tengah, how to do it, then visualizing and so on, and then terus minta. Macam kata tadi, macam gunting tajam. Ziut. It takes some practice, but if you never start, you will never know. Alright? So, kita sampai di akhir kita punya training hari ni, seminar kita hari ni. So, ni depan saya ni ada apa machine? Everybody, cuba tengok. ATM machine. Ada bank apa? Machine duit. Ada Maybank lagi? So I nak talk about if you put in a visualizing script dalam your script to your customer untuk dia membayangkan the end result ya, apa yang dia akan jadi or dapat bila dia beli produk you. You sendiri kena percaya dengan produk you. Apa dia produk you? Diri you sendiri. So start visualizing hari ini. Ni in case you all tak tahu macam mana rupa ATM machine lah. Start daripada hari ni, visualize ni dalam ATM you. Berapa tu? 1 million. 1 juta ringgit. Berapa kosong? 6 kosong. Kalau dia dekat ATM, dia ada dot kosong-kosong lagi lah. So everyone, now tutup mata. Sebelum tutup mata, tengok kepada bank yang you selalu simpan duit. Adakah you are a Maybank person, a CIMB bank person, RHB or Mbank? Okay, tengok kepada logo tu. I'm gonna switch and then you all tutup mata. Okay, look at this 1 million. Now tutup mata. I'm gonna give you this walkthrough. You di depan ATM machine you. In January 2023 lah. 2023. Or even 2022. You di depan ATM. First thing, you masukkan your card ATM. You must know the color of your card ATM. And then apa yang dia minta PIN number. Lepas tu dia bagi tahu apa-apalah, charges ke apa ke, apa transaction nak. To the point yang you nak buat withdrawal. Boleh visualize macam saya kan. Visualize 100 million. Biarlah orang kata gila 100 million. Tapi nothing is impossible. Allah memberi ikut sangkaan umatnya. So kalau Jamsari nak visualize 100 million, 100,000,000,000.00. Macam mana? And then kat mana tu? Dekat ruangan apa? Balance inquiry. Lepas tu dia akan tanya others kan, keluarlah duit sikit, RM10 ke, RM100 ke. Lepas tu RM5,000 ke, RM5,000 boleh? I thought maksimum RM3,000. Lepas RM1,500. And then dia tanya nak statement, minta statement. Bila statement tu keluar, kalau siapa yang ada 1 juta, tinggal apa? RM999,000. Kalau keluar RM100, RM900. Kalau Jamsari visual lah macam saya 100 million, ada lagi kalau 100 million ada lagi 99 million. Buat visualization ni ya. Hari-hari kalau boleh selepas solat, di hari kebahagiaan you, di hari-hari you close sale, dan juga hari-hari yang you Allah duga tak close sale.
Walaupun you dah jadi terror macam mana pun masa closer, ada masanya Allah akan duga. Baru you boleh raise standard, baru you boleh tanya leader, baru you pergi jumpa you punya tok guru. Kalau tidak, ingat shock sendiri je. So Allah duga, pergi jumpa cikgu, perkemaskan balik. Masa tu doa lagi, Allah duga, doa lagi. Saya nak sangat ya Allah, banyak ni picture. Allah tengok tu, umpamakan Allah depan mata kita, kita tengah bersujud tu, berapa juta kita nak. Kalau boleh buat hari-hari lepas solat, hari-hari sebelum keluar pergi kerja, jadikan itu sebagai your destiny. Okay, everyone buka mata. Merah pula mata saya. Okay, habislah seminar kita hari ini. I am a master closer. Everyone repeat. I am a master closer. Yes. Alhamdulillah. Alhamdulillah.